cakap dengan dia. Okay. Tapi dia ada clan sebelum ni. Okay lah. Aku rasa tadi Brotherhood mesti masuk dia. Rock and load. Headshot. Base dia bawah. Aku rasa dia pergi office. Tak pun dia akan dekat base lagi. Mission accomplished. Rock and load. Take no prisoners. Headshot. Ultra kill. Mission failed. Sakit episode ni. Take no prisoners. Headshot. Clear depan aku, clear depan kau. Ultra kill. Lama aku tak melompat lah. Rock and load. Failed. Ini tahu doh. Rock and load. Fire in the hole.
pergi A. Double kill. Tengok budak ni main macam mana. A bomb has been planted. Headshot. Massive kill. Operation is a go. Grenade! Fire in the hole! Grenade! Double kill. Bawah. Ada belakang kau, belakang kau, belakang kau, belakang kau, belakang kau, belakang kau. Ah, okey, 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 okey. B, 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 B. Dia nak set tu, dia nak set tu, dia nak set tu. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Fire in the hole. Fire in the hole. Kau naik kan dekat tutup atas kan. Turun ke base. Apa?
Aku ingat kat top. Bawah ni. Duduk kat B. Okay. Dia live. A bomb has been planted. Dia teramak. Dia tak dengar kau tu, baby. Hey, dah hilang. Apa kau buat setan? Operation is a go. Fire in the hole. Good shot. Kill. Ultra kill. Headshot. Grand kill. Excellent. A bomb has been planted. Massive kill. Last shot! Mission failed. Terkejut lah aku. Siap tu. Take no prisoners. Fire in the hole! Mana Wan? Double kill. A bomb has been planted. Ultra kill. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Hai, rembat barang tu, silaka. Sedap bodoh, MDR training ni. Sedap gila MDR training ni. Seronok kau pakai. Bapaklah terus spam abah kau. A bomb has been planted. Jaga top, jaga top. Woi, pergi plan apa benda saya plan dengan dua orang. Kau lepak kanan tu kan. Kau lepak kanan, kanan. Jangan situ, jangan situ, jangan tunjuk badan. Belakang sikit. Belakang. Ah, situ. Mission failed. Siapa yang plan? Operation is a go. Fire in the hole. Set the bomb now, set the bomb now, set the bomb now. Mission accomplished. Okay, lagi nak shot mula ni. Jangan buat benda-benda lucah. Record ni. A bomb has been planted. Kat top.
Bagus, ada plan. Ada plan bagus. Power lah. Headshot ni memang power pun. Dia betul je. Operation is a go. Headshot. Ultra kill. Excellent. Woi, sekali dua orang mapak ah. Jahanam aku. Operation is a go. Mission accomplished. Awesome. Take no prisoners. Hai, tahu aku tengah aim, babi betul. Hei, geramnya aku. Operation is a go. Secure the area. Grenade. Headshot. Kiri kanan depan belakang bom. Sina bang. Dan nama pun buat Albodo.
Kanan kau, kanan kau, kanan kau. Allah, kenapalah kau tak tahu, kau tak dengar. Belakang kau. Mission failed. Alah bodohnya. Dah. Macam air. Ha? Siapa buat aku? Siapa? A bomb has been planted. Dah berapa kosong ah? Mission failed. Budak ni nak tiru macam budak tadi tu. Take no prisoners. Planted. Eh, body aku, body aku. Eh, ramai weh, ramai, ramai, ramai B, ramai B, ramai B. Ramai B, ramai B. Ramai, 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 ramai. Weh, jangan plan dulu lah, jangan plan dulu, jangan plan dulu. Mission failed. Jangan plan tu, jangan plan tu. Plan. Lock and load. Dekat top ramai. Ni pun budak berat ni. Eh. Dekat top ramai top. Dua, tiga orang ni kursi kat top. Dia turun kat tangga tu. Dia turun kat tangga. Wala, dia pergi plan dah kan. Cover kan. A bomb has been planted. Cover dia, cover dia, cover dia. Jangan let low, let low. Kau lepak tangga. Kau lepak tangga. Kau tengok belakang. Aduh, bapak ada ni menipu. Ya, serius. Oi, apa?
Budi aku kan. Janganlah plan, Allah. A bomb has been planted. Belakang kau. Tak bis kita, bis kita, bis kita, bis kita. Ramai, ramai. Kiri kanan ni dia. Mission failed. Mana dia? Right there.